Bertemu kembali. Ke arah persekitaran pembelajaran abad ke-21, lebih 10,000 buah sekolah telah dilengkapi kemudahan jalan lebar. Laporan penuh sidang Dewan Rakyat bersama Mohan Chin Azami di Parlimen. Silakan Mohan. Baik Kamal, statistik Kementerian Pendidikan menunjukkan sebanyak 10,182 buah sekolah di seluruh negara sudah dilengkapi dengan kemudahan berkenaan. Daripada jumlah tersebut, 7,050 sekolah adalah sekolah luar bandar dan selebihnya adalah sekolah bandar. Ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Bagan Serai, Dato' Dr. Nor Azmi Ghazali, Timbalan Menteri Pendidikan Dato' P. Kamal Naden menjelaskan pelaksanaan itu sebagai langkah pertama ke arah pembelajaran abad ke-21 atau lebih dikenali sebagai PAK21. Aspek ini yang berhormat, kita telah meletakkan beberapa kriteria permohonan untuk sekolah-sekolah yang dikenal pasti. Dan saya akan menerima cadangan yang berhormat untuk mempertimbangkan sekolah kebangsaan Dato' Alauddin ini sebagai salah sebuah sekolah sekiranya mereka memenuhi syarat-syarat yang telah pun ditetapkan dan yang wajibnya akan ada pertimbangan yang sewajarnya. Dan kita bukan saja sekolah ini, banyak lagi sekolah-sekolah yang kita akan laksanakan. Tambahnya, ke arah meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran ke abad ke-21, Kementerian Pendidikan turut melatih pegawai akademik termasuk guru-guru terlibat. Sasaran Kementerian adalah sebanyak 2,000 bilik darjah pintar dapat disiarkan dalam tempoh masa terdekat. Peruntukan RM190 juta ringgit yang diumumkan oleh Perdana Menteri Dato' Seri Mohd Najib Tun Razak ketika pembentangan bajet 2018 adalah sumber kewangan yang akan digunapakai untuk merealisasikan PAK21. Baik, Dewan Rakyat turut dimaklumkan bahawa Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM akan memastikan perlindungan dan sokongan penuh kepada kanak-kanak yang menjadi mangsa atau saksi jenayah seksual. Jelas Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Dato' Azizah Mohd, perlindungan itu adalah sebagai dalam siasatan, perbicaraan mahkamah dan juga sesi kaunseling. Tujuan penglibatan daripada pihak Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, khususnya Jabatan Kebajikan Masyarakat, tugas jabatan dan peranan utama Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk maklumat yang berhormat dan juga semua ahli dewan yang mulia ini ialah pertamanya untuk menyelamat, melindungi, menjaga dan membantu dalam pemulihan kanak-kanak yang menjadi mangsa jenayah seksual dan keluarga kanak-kanak. Jabatan Kebajikan juga akan turut memberikan bantuan serta sokongan moral kepada keluarga mangsa yang terlibat. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Pari Buta Dr. Mujahid Yusof Rawa di Dewan Rakyat. Dalam perkembangan yang sama, Dato' Azizah menjelaskan sebanyak 314 kes sudah diselesaikan termasuk pendakwaan sejak Mahkamah Jenayah terhadap kanak-kanak dan Akta Jenayah Seksual diwartakan 10 Julai tahun lalu. Jumlah itu adalah sebahagian besar daripada 382 kes yang didaftarkan atau baki 68 kes yang masih tertunggak. Baik, seperti biasa, Dewan berhenti berehat sehingga jam 2.30 petang dan akan disambung semula sesi penggulungan perbahasan titah raja yang telah pun dimulakan dengan Kementerian Belia dan Sukan dan akan berakhir dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Dewan ditangguhkan pada hari ini. Sekian sahaja laporan saya dari Parlimen, kembali bersama Kamal di Angkasa Puri. Silakan Kamal.